Putera bersin. Pada masa dahulu, seorang raja dan permaisuri menganjurkan sebuah majlis besar pembaptisan anak kelahiran mereka, Putera Rolandor. Jamuan itu diadakan di Dewan Besar Istana dan dihidangi dengan hidangan besar, pelbagai jenis makanan dari sup, kek, air dan sudah semestinya kegemaran ramai, tart strawberry. Permaisuri seperti seorang tuan rumah yang baik memerhati tata cara majlis dan mula merasa gelisah kerana tiada siapa di sebelah kanan dewan telah dijamukan dengan tart strawberry. Ketika itu, ketua tukang masak kelihatan sangat pucat dan risau, bergegas ke permaisuri dan berbisik di telinganya. Tuanku, tart strawberry tidak mencukupi. Permaisuri kelihatan pucat. Awak ada pastry yang lain tak? Ya, tuanku. Dan hidangkan pada tetamu segera. Tukang masak beredar dan permaisuri menyibukkan diri. Selepas beberapa minit, kedengaran suara yang kuat tiba-tiba. Mana hidangan tart strawberry saya? Terkejut, semua orang berpusing melihat seorang pari-pari tua bernama Malvolia berdiri, mencekak tangannya, menenung hidangan eclair di pinggannya. Permaisuri pantas tiba. Saya minta maaf, Puan Malvolia, tapi tart strawberry sudah habis semuanya. Maksudnya kamu hanya hidang untuk kawan rapat sahaja? Kami akan hidangkan segera. Tart strawberry dibakar sendiri oleh permaisuri hanya untuk kawan rapatnya. Tapi untuk saya, pari-pari tua dan berbeza, tukang bakar eclair biasa. Saya telah dihina dengan teruk oleh kamu semua. Tak! Awak akan dibalas untuk penghinaan ini. Saya menyumpah setiap kali putera bersin, sesuatu akan berubah sehingga... Pada waktu itu, udara utara meniup dengan kuatnya dari tingkap terbuka di dewan, membawa kata-kata akhir Malvolia pergi. Malvolia memetik jarinya dan lalu dia hilang dari pandangan orang ramai. Tangisan bayi didengari dan raja serta permaisuri bergegas panik kepada anaknya yang berada di dalam buaian di atas pelantar di ruang hadapan dewan. Muka putera sedang berkerut dan kemudian dia bersin dengan kuatnya. Untuk kejutan mereka, ahli nujum istana bertukar menjadi jam 80 hari. Pengawal, ambil jam dan gantung di sakistri dekat katedral. Kedengaran bisikan di orang ramai ketika dua pengawal sampai dan membawa jam pergi. Jamuan makan berakhir dengan kesuraman. Kemudian, raja dan permaisuri menghantar Dr. Peel, pakar perubatan. Apa yang boleh kita lakukan untuk mengelak putera dari bersin, Doktor? Putera mesti dipelihara dari semua faktor yang boleh menyebabkan bersin seperti angin, demam dan lada. Biar putera dijaga di dalam bilik yang istimewa yang tiada sesiapa boleh masuk sehingga dia diperiksa untuk demam dan memakai pakaian yang bebas bakteria. Jika tuanku ada istana di atas gunung, bawa putera ke atas sana untuk menghirup udara yang segar. Terdapat menara di atas Gunung Emas. Itu adalah tempat yang sesuai. Jadi, dengan persetujuan, putera dipindahkan ke menara. Tahun berlalu pergi. Tiada siapa berjaya meleraikan sihir Malvolia kerana petunjuk meleraikannya dibawa pergi oleh angin. Malangnya, Malvolia juga telah hilangkan diri. Putera kini seorang budak kecil yang kacak. Cikgu bertauliah mengajar sejarah, muzik, lukisan, menari dan semua benda yang perlu putera itu tahu.
Tetapi mengenai kehidupan sebenar, dia tidak tahu apa-apa. Teman yang paling setia ketika waktu dia kesunyian selama ini adalah anjing poodle bernama Poldo yang sangat petah berbahasa Inggeris. Tidak pernah kelihatan haiwan yang lebih mesra, bijak dan begitu setia. Satu hari, sebelum hari jadi putera ke-21, meskipun mereka telah berjaga-jaga, putera telah bersin 3 kali. Pada bersin pertama, semua anjing di kerajaan itu kecuali Poldo bertukar menjadi kucing dan semua kucing menjadi anjing. Walaupun tak serius, perubahan itu pelik dan melawan alam semula jadi. Semua kucing keluar menyalak pada orang dan mengejar mereka di jalan raya, manakala anjing pula berada di dapur di bawah tempat masak dan menanti tikus di pantry. Untuk mendapat perhatian penjaga, anjing juga mengiau dan mendengkur. Bersin kedua, semua lelaki tua berumur lebih 70 tahun bertukar menjadi sebuah pokok elm. Pada pertukaran tiba-tiba ini, orang ramai terkejut. Oh! Pada bersin ketiga, semua orang dalam lukisan di Muzium Seni menjadi hidup. Sedang bingung, Fawn, Satire, Nims, Senator Roman, selebriti yang sudah lama meninggal dan orang bersejarah mencelikkan mata mereka. Oh apa? Apa yang saya sedang buat dalam lukisan ini? Saya sempit di sini. Tak tahu dengan awak semua, tapi saya nak keluar dari sini. Hei, orang terakhir yang keluar dari lukisan ini adalah kereta api perlahan. Maka mereka semua terbang keluar dari lukisan. Pengawal diraja yang kebingungan berusaha menangkap mereka dari lari berkeliaran di muzium. Sementara itu, putera tidak gembira. Oh, sengsaranya. Saya tak boleh bayangkan terkurung dalam menara ni sepanjang hidup. Walaupun berani, dia baring di sofa dan menangis kesedihan. Tiba-tiba, Poldo muncul. Kenapa kamu menangis, oh putera? Takdir saya. Saya tak sanggup fikir jika saya harus habiskan hidup di menara ini dan tak dapat melihat dunia yang luas. Poldo senyap beberapa minit. Wahai putera, jangan berputus asa. Sudahkah kamu terfikir untuk berjumpa tuan saya dahulu, Gergasi Kutub Utara? Kerana angin utara tinggal bersamanya. Gergasi ada peti besar di istananya, penuh dengan rahsia di mana angin pernah didengar. Dan mungkin petunjuk jampi Malvolia ada di antara itu. Jika kamu boleh dapatkan kot sejuk dan 4 but untuk saya akan pergi ke Gergasi dan bertanya. Awak akan buat itu untuk saya? Saya akan bersyukur pada awak jika awak boleh jumpa jalan penyelesaian untuk semua ini. Poldo mengangguk keriangan. Keesokan hari, tukang jahit istana buatkan Poldo kot luar biasa dan 4 but yang hebat. Poldo kini berpakaian pakaian sejuk, ucap selamat tinggal dan berlari ke utara sehingga putera yang dapat melihat setiap pelusuk kerajaan dari menara tinggi lihat dia hilang di balik bukit. Tidak menyedari makhluk yang bahaya, Poldo melintasi hutan gelap dan laut beku yang terbentang luas dan berhenti hanya bila dia tiba di istana Gergasi. Sewaktu dia masuk, dia jumpa Gergasi yang tinggi, kuat, berambut kuning yang memakai mahkota ais dan jubah yang labuh dibuat dari sejenis kain putih lembut, sedang duduk di atas cube ais besar. Penolongnya adalah Gus. Mereka boleh dikatakan pelik, makhluk bayang bergerak pantas ke sana sini dan attendannya adalah puting beliung dan ribut. Selamat datang, Poldo. Kenapa kamu kemari? Saya mencari kata-kata pari-pari Malvolia yang telah dibawa oleh angin timur laut ketika pembaptisan putera Rolando. Jika saya ada kata-kata dia, awak boleh dapatkannya. Guts, bawakan peti rahsia itu. Tolong! Kedua-dua Gus membawa peti datang.
Peti itu dibuat dari batu dan hujungnya dibuat dari berlian ais. Di dalamnya disimpan semua jenis misteri di mana angin pernah terdengar seperti rahsia, luahan, janji, ketawa riang dan kata-kata biasa. Dan semestinya, di hujung peti itu tersimpan kata-kata akhir sihir Malvolia. Satu baris kecil, lama dan berhabuk kata-kata yang terbang di udara. Perkataan itu tertulis sehingga dia jumpa seseorang yang berani mengawininya. Kenapa perkahwinan adalah jalan penyelesaian kepada semua? Kenapa tak boleh? Sehingga dia jumpa seseorang yang setia dan patuh seperti saya kali ini. Poldo menyemat ayat itu di hati. Terima kasih banyak-banyak Tuan Baik. Saya beransur dulu. Sama-sama. Poldo meninggalkan istana dan bergegas pulang. Bila dia tiba di istana raja, dia berlari menyalak kegirangan masuk ke dalam dewan peribadi raja di mana ibu bapa itu sedang gelisah. Oh, Poldo, mari sini anjing yang baik. Bagi tahu, sudahkah kamu jumpa ayat yang terakhir? Ya, Permaisuri. Sihir akan berakhir apabila putera berkahwin. Lega dan gembira, Raja dan Permaisuri berterima kasih pada Poldo dengan memberinya pelukan yang erat. Mereka mula mencari puteri yang cantik untuk mengawini putera mereka. Bagaimanapun, semua puteri takut untuk berkahwin dengan putera dan lalu menolak permintaan yang menyedihkan pasangan kerabat itu. Akhirnya, hanya seorang puteri yang tinggal, iaitu puteri yang dirinya juga terkena jampi. Ada pari-pari yang telah marah menukarkan rambut coklatnya kepada biru terang dan beri dia hidung yang panjang. Hanya kerana puteri tidak perasan pari-pari ketika sibuk mengagumi dirinya di cermin. Tolong maafkan saya tak bermaksud menghina awak. Baiklah, saya maafkan. Kamu akan bebas dari sihir bila orang yang kamu sayang bebas dari sihir mereka. Selamat tinggal. Gadis tidak bahagia ini adalah satu-satunya puteri yang sanggup menerima putera Rolandor. Pasangan kerabat itu tiada pilihan selain bersetuju. Akhirnya tiba hari perkahwinan. Putera kelihatan sangat segak dan membawa pasangannya ke mazbah. Sebaik sahaja majlis perkahwinan itu setengah selesai, putera mempunyai rasa kuat untuk bersin. Dia cuba sekuat hati untuk kawal tapi gagal. Sebaik putera bersin, terdapat dentuman guruh dan semua orang melihat sekeliling apa yang bakal berlaku. Kesan dari bersin itu adalah pelik kerana terjadi betul-betul pada waktu petera dalam pertengahan perkahwinan. Kucing menjadi anjing semula dan anjing menjadi kucing. Pokok El menjadi orang tua lelaki. Jam 80 hari menjadi ahli nujum. Senator Roman, Fons, Nim, Setius, selebriti dan ahli sejarah kembali ke lukisan mereka dan pengantin perempuan kembali menjadi seorang yang manis dan cantik. Seperti yang pari-pari pernah berkata, untuk orang yang disayang, putera bebas daripada sihirnya. Maksudnya, dia juga bebas daripada sihirnya sekarang. Lega dan gembira, semua orang meneruskan majlis dan pasangan itu selesai dikahwinkan. Poldo semestinya tetamu istimewa kerana dia telah buktikan kepada semua bahawa kawan ketika susah adalah kawan yang baik.